Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk SPRM tiada notis untuk Tun M mengisytiharkan harta lagi. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berkata ia masih belum memberi sebarang notis kepada bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk mengisytiharkan hartanya. Ini berikutan kenyataan SPRM pada 26 April mengesahkan bahawa ia sedang menyiasat bekas pemimpin itu dengan Ketua Pesuruhjaya Tan Sri Azam Baki berkata siasatan itu dikaitkan dengan pengisytiharan aset. Kami belum memberikan sebarang notis kepadanya untuk mengisytiharkan hartanya setakat ini, kata Azam semasa sidang media pada Isnin. Dalam temu bual dengan CNBC pada 23 Mei, Dr. Mahathir berkata beliau dan ahli keluarganya tidak terlibat dalam apa-apa amalan rasuah, sambil menambah bahawa semasa memegang jawatan, beliau juga telah memastikan bahawa walaupun keluarganya tidak boleh terlibat dalam kerajaan, perniagaan kerana dia mungkin dituduh nepotisme. Bekas Perdana Menteri dua kali berusia 98 tahun itu berkata, beliau bersedia untuk membuat pengisytiharan aset jika ditanya oleh pihak berkuasa kerana beliau tidak mempunyai apa-apa untuk disembunyikan. Walaupun beliau berpendapat bahawa tidak mudah untuk mengesan aset terkumpul lebih banyak lagi daripada 40 tahun. Sementara itu, Azam berkata beliau menyerahkan kepada penyiasat SPRM untuk memutuskan permintaan dua anak lelaki Dr. Mahathir untuk satu pusingan lanjutan tarikh akhir pengisytiharan harta mereka. Beliau berkata pada pengetahuannya kedua-dua mereka masih belum mengisytiharkan harta mereka. Untuk konteks sebelum ini, dilaporkan Tan Sri Mokhzani Mahathir dan abangnya Mirzan sepatutnya mengisytiharkan harta masing-masing pada 25 Mei dan 29 Mei. Turut dilaporkan pada 26 April lalu bahawa Mirzan dan Mokhzami telah diberi tempoh lanjutan 30 hari oleh SPRM untuk mengisytiharkan harta mereka. Sebelum ini kedua-duanya telah diberi tempoh lanjutan oleh SPRM pada Februari lalu.